Semalam, Hulu Kinta ada bangkit isu bahawa kerajaan di negeri Kelantan tak mampu nak bayar gaji penjawa awam dan perlu membuat pinjaman daripada kerajaan pusat nak pinjam wang untuk bayar gaji. Negeri Kelantan selama terus dengar. Negeri Kelantan ni telah buat apa pinjaman pada 30 Disember 2017. Tahu berapa? 388 juta ringgit dengan pusat. Sampai hari ini tak bayarnya. Hutang tak bayar. Hutang tu untuk apa? Pinjaman untuk bayar gaji penjawat awam di negeri Kelantan. Kelantan mencelah. Tak mampu. Setakat ini belum pernah lagi kerajaan Kelantan tak bayar gaji kaki tangan awam. Itu adalah fitnah dan sungguh. Bukan pinjam, itu adalah pendahuluan. Okey, sekali ucapan saya, saya akan jawab. Okey, ini fakta. Ucapan saya, sekali saya jawab. Betul, ini fakta. Ini fakta. Itu dalam hasil cukai daripada kerajaan Kelantan, mineral, hutan, itu memang 300 juta cukup untuk membayar gaji kerajaan, bayar gaji pejabat awam. Untuk bayar gaji. Minta tarik balik, tak betul. Itu berita, itu boleh cek. Itu kena buat tak betul. Cek daripada Menteri Kewangan. Tak boleh percaya. Banyak penipuan daripada Menteri Kewangan. Okey, nanti saya jawab. Kejap lagi dah ucapan saya. Saya jawab. Sebelum ini menunjukkan kerajaan BM PAS ataupun Muafakat Nasional tambah MCMIC tak mampu mentadbir negara dan mengendalikan ekonomi dan kewangan negara dan bergantung kepada kerajaan persekutuan dan juga menghisap darah rakyat dengan mengenakan cukai GST yang lebih membebankan Ranji. Di mana 44 Ranji. Bilion satu tahun. Boleh? Kalau you cakap begitu, apa yang berlaku dalam tempoh satu tahun lebih ini, hutang negara naik sampai 800 bilion, ini ke you kata pentadbiran satu negara yang baik? Okay. Saya tak nak dengar alasan yang 1MDB, Najib, saya dah tahu dah you nak bagi alasan tu, please. Nanti tolong saya jangan akan bagi alasan yang rakyat dah muak. Rakyat dah muak sangat dah dengar benda-benda tu. Bagaimana you manage ekonomi dalam masa setahun naik 300 bilion hutang? Apa komen Gerinji berkenaan dengan hutang royalti kerajaan pusat pada Kelantan sebanyak 17 bilion? Itu isu persekutuan. Jawab itu. Okay, yang tu saya tak tahu. Kita habis yang tadi sebut kata Kelantan tak mampu untuk membayar dengan hutang dengan pusat. Di kerajaan pusat berhutang dengan kerajaan Kelantan 17 bilion. Ada tapi 17 bilion tapi okay, beberapa ahli yang berhormat daripada pihak kerajaan tiba-tiba menyerang kerajaan Kelantan dengan menghentam pengurusan kewangan oleh kerajaan negeri Kelantan. Maka ruang ini saya mengambil kesempatan untuk membela kerajaan Kelantan yang dihina dalam dewan ini oleh pihak kerajaan ataupun pihak ahli yang berhormat daripada pihak kerajaan. Tidak ada sekali pun kerajaan Kelantan tidak membayar gaji penyewa awam. Ini penipuan besar-besaran dalam dewan yang mulia ini. Tapi kenapa tuan dipertua tidak menegurnya setelah kita minta supaya tarik balik? Apa yang dipohon oleh kerajaan negeri Kelantan ini adalah pendahuluan. Boleh dituntut, iaitu pendahuluan yang diberikan oleh kerajaan persekutuan bagi menampung keperluan aliran tunai di negeri-negeri yang memerlukan. Perkara ini adalah satu amalan biasa dalam sistem persekutuan di dalam negara ini. Negeri lain pun memohon pendahuluan termasuk Melaka. Tapi kenapa yang disebutkan adalah Kelantan sahaja? Sebab tu saya sebut istilah tadi. Tuan Yang Berhormat, Tuan Yang Dipertua, berkaitan dengan bayaran gaji kaki tangan, sebenarnya mencukupi dengan 300 juta yang diperolehi daripada sumber hasil tanah, hutan dan mineral di negeri Kelantan. 300 juta itu dah ada. Yang mana cukup daripada hasil daripada sumber hasil tanah, mineral, hutan daripada kerajaan negeri Kelantan. Itu pun dah cukup untuk bayar gaji sebenarnya. Ini satu penipuan sebab apa yang kerajaan Kelantan pohon itu ialah sandaran kerana kerajaan persekutuan pun berhutang dengan kerajaan negeri Kelantan. Sebagaimana yang kita tahu bahawa saja kerajaan persekutuan pun masih lagi tak bayar premium tanah Institut Pendidikan Guru sebanyak 113 juta. Cukai tanah 18 juta pun tak bayar lagi. Premium tanah Felda bernilai 114 juta pun Felda tak bayar. Kalau persekutuan bayar, selesailah masalah sebenarnya. Sebenarnya perkara ini tidak perlu ditimbulkan atas semangat federalisme. Tapi kenapa pihak ahli yang berhormat di sebelah sana timbulkan? Kerajaan pusat berhutang kepada kerajaan Kelantan tu
beberapa bayaran premium dan cukai sebanyak campurnya lebih kurang 275 juta kepada Kerajaan Kelantan yang sepatutnya kena bayar daripada persetuan kepada Kerajaan Kelantan. Yang sebenarnya pada tahun 2018, Kelantan telah mencatatkan surplus di dalam perbelanjaannya. Artinya ada lebihan. Jadi bagaimana Kelantan dituduh tidak boleh bayar gaji kaki tangan? Itu tidak benar. Ini adalah satu berniat, agak-agak ada satu niat yang tidak baik. Sebenarnya ialah Kerajaan Persekutuan yang berhutang dengan Kerajaan Negeri Kelantan.